automatically atau manually tu, apa yang automatic, apa yang manual? Kalau automatically, maknanya card kita lah eh. Card kita, dia deduct secara automatic. Dia depends kepada berapa you punya ad spending. Contohlah kata kalau you nak tahan you punya, dia sebenarnya boleh kita boleh letak spending limit pun kan. So automatically atau manually okay je. Kalau manually ni kita boleh, kalau untuk peringkat awal ni kita lagi boleh senang lah, sebab kalau dah tak ada duit ads tu tak jalan lah, dan duit kita pun tak ditolak. Manually tu maknanya pakai top up lah kot, maksud dia, maksud puan, maksudnya pakai top up lah kot eh, saya assume. So kalau duit habis dalam tu, iklan tak jalan lah, ha kan. So kita nak top up baru iklan tu jalan balik, so dia lebih selamat.